Kandi man. Eh Kandi. Ada sepedahan enak tuh. Enak. Enak. Asa naon? Asa siga. Siga ker. Asa badak. Ulah ulah lompatan nok. Siga ker naik badak. Ulah lompatan sing labu. Bayam sosis. Ya. Eh sosis, sosis makan. Ya, Bel. Sosis makan. Nih. Makan. Makasih. Sama-sama. Guys, kadit tuh deh, nok nak kadit tuh lah. Papa, bapak yang kan itu. Eh, kami. Erek. Udah. Nam, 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 kadit tuh nam. Agen nam, kadit tuh. Nok, kadit tuh nok. Sosis. Seribu anok. Sosis goreng. Itu ngelih sosis goreng.